Di our next project. Ni adalah container 40 footer 40 kaki. Jadi kalau kita tengok dia ada Astro, ada bekalan elektrik. Kita tengok dulu. Ni dia punya depan ni, dia punya macam courtyard lah. Jadi material dia buat daripada nampak macam kayu. Lepas ni dia plastik. Kita tengok dekat bawah dia ada apa. Okey, dia suspended. Jadi all the piping semua dekat bawah. So dia ada banyak extractor lah, fan extractor, sebab obviously container ni panas. Jadi dia punya pintu masuk dia. Ni pintu masuk dia. And kalau dekat atas tu dia ada macam tempat deck lah, deck lepak. Okay, kita try masuk tengok. Kita masuk-masuk je, kita akan sampai ke ruang tamu. Ada TV. Yang dekat depan ni dia punya balcony atau tempat lepak dia. Ada extractor, ada lagi extractor. Ni balcony dia punya ruang tamu. Ada satu aircon sini, 2 horsepower. And ni tempat makan dia. And sana bilik tidur. Sini tempat masak. Ada kabinet apa semua. Ada DB box, kat luar ada DB box. Ni tingkap dia. Ada 2 tingkap besar dekat dia ruang tamu dia. Okey, ni pemandangan dia. Pemandangan kelapa sawit lah. Ni dia punya kitchen dia. Ada fridge dan ada semualah, rice cooker apa semua. Bawah ni dia ada ni piping apa semua. Jadi kita terus kepada dia punya sebelum masuk bilik tidur, kita tengok dulu bilik air dia. Okey, ni bilik air dia. Bilik air dia kita try buka. Quite nice jugalah bilik air dia. Ni ada extractor, obviously. Air pun laju. Sini macam shower pun, shower laju. Full set of shower. Cuma mungkin belum cukup untuk taruh bathtub lah. Tunjuk air lah. Okay. Memang ada 2 aircon, ni lagi 1 aircon dekat bilik tidur dia. Ni bilik tidur dia, muat katil double, which is quite huge. Lagi 1 tingkap dekat sini, lagi 1 extractor. Jadi daripada bilik tidur dia, kalau kita tengok keluar, memang sampai hujung. Memang panjang lah, 40 footer 40 kaki. Lebih 10 meter lah. Jadi 40 kaki kali dengan berapa kaki tu, 2.5 meter tu dalam 10 kaki, 400 square feet juga. Okay, ni pemandangan daripada luar. Sekarang kita akan cuba naik ke atas deck lah. Deck kat atas tu, dia punya tangga deck dia. Kat belakang ni semua dia taruh compressor and semua extractor dia lah. Jadi kita naik deck dia. Okey, kita sudah sampai di tingkat atas. Ni deck dia, very nice. So will you believe that I'm actually on top of a container, 40 footer container. And I rasa tiny house ni boleh, cukup. Ni dalam 400 square feet punya rumah. Dan tu obviously kecil lagi lah. And tiny house ni terletak dekat Kuala Selangor, Jeram Tiny House. Bolehlah cari Jangan lupa Agoda ada, Airbnb pun ada.